Okay, first of all, ni barang yang I receive tu. Ni kotak ni dah gemuk ni ha. Okay. So buka kan. So ni barang dia. Try bateri remote ni it's working. It's working well. Sana. Okay, dan kita cuba masukkan bateri ni. Boleh track. Tak ada menyala. Bateri saya masukkan betul. Betul semuanya. Cuba pasangkan benda ni. Kalau kat tanya sis, paling sisi ya. Kalau sisi ya. So kita dah masukkan ni pun tak menyala ya. It's not working at all. Okay, bateri semua betul. Okay, sepatutnya dia menyala tapi dia tak menyala. Yang down. Bila kita try kat sini, Kat yang ni yang it's working well. Semua okey, bateri okey. So itu sahajalah. It's not working.